Hmm, baru sarapan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Salam sejahtera Malaysia. Seluruh Malaysia tahu semalam Najib Razak mengangkat sumpah mubah Allah. Dia mengangkat sumpah mubah Allah di masjid dekat Kampung Baru. Okey. Kemudian setelah saya tahu, saya pun mulailah belajar buat study apa itu sumpah mubah Allah. Okey, jadi maafkan saya kalau pengertian saya salah. Tolong betulkan kalau salah. Tetapi saya serius betul-betul mau belajar. Saya masuk dalam Google, tanya kawan, cari di Wikipedia, cari di banyak tempat lagi lah sumber lain. Dan saya dapat rumuskan ada beberapa perkara yang kemungkinan besar punca sumpah Najib Razak ini bakal tidak menjadi. Maafkan saya kalau salah, tapi inilah yang saya dapat. Dapatan saya pertama, harus dulu dimengerti apa itu sumpah mubah Allah. Sumpah ini mestilah terkait dengan dua kelompok ataupun dua pihak. Dan pihak ini adalah pihak yang mendakwa dan terdakwa. Kedua-dua mereka perlulah bersama-sama membuat sumpah ataupun mengangkat sumpah, melafazkan sumpah mubah Allah ini bersama-sama. Jadi dalam surah Ali Imran, ini yang dasar dia. Dalam surah Ali Imran ayat ke-61, disinilah dasar utama bagaimana sumpah mubah Allah ini bakal dibuat. Yaitu Nabi Muhammad SAW pada ketika itu mendapat ayat ataupun firman daripada Allah untuk membawa kaum orang satu pihak lagi untuk bersama-sama membuat sumpah ini. Ayat 61 itu berbunyi begini: siapa yang membantahmu dalam hal ini setelah engkau memperoleh ilmu, katakanlah dalam kurungan Muhammad, marilah kita panggil anak-anak kami dan istri-istri kamu, anak-anak kami dan anak-anak kamu, istri-istri kami dan istri-istrimu, kami sendiri dan kamu juga. Kemudian marilah kita bermubah Allah agar laknat Allah ditimpakan kepada orang-orang yang dusta. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, walaupun begitu, ayat 61 surah Ali Imran ini tidak menjadi kerana kaum ataupun pihak yang satu lagi itu menolak untuk melaksanakan sumpah mubah Allah ini. Jadi tidak menjadi. Okey. Pertama. Kedua, menurut ayat 61 tadi, itu harus dilakukan dengan membawa anak-anak, istri, maksudnya seluruh keluarga datang bersama dengan diri sendiri bersama. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apa yang terjadi kepada sumpah mubah Allah Najib Razak semalam, saya fikir tidak mencukupi syarat dengan apa yang berlaku ini. Ada 3 perkara yang tidak seperti 3 perkara yang memungkinkan bahawa sumpah Najib Razak itu tidak sah. Ini pendapat saja daripada dapatan saya daripada apa yang saya belajarlah. Nombor 1, kerana sumpah mubah Allah ini perlu dengan 2 pihak dan kedua-dua pihak perlu mengangkat sumpah bersama-sama. Malangnya, apa yang dilakukan oleh Najib semalam sama seperti keadaannya pada waktu zaman Nabi Muhammad SAW, yaitu satu pihak tidak mengangkat sumpah, tidak mau mengangkat sumpah. Jadi
tidak berlaku sumpah mubahalah. Sama dengan kes Najib Razak semalam, dia malah seorang saja mengangkat sumpah. Pihak yang lain tidak ada mengangkat sumpah. Jadi mesti ada pihak yang dianggap sebagai pihak kedua, barulah jadi. Masalah dia, Najib tidak ada pihak kedua. Dia hanya seorang saja yang mengangkat sumpah. Jadi itu risiko pertama, bahawa sumpahnya tidak berlaku. Kedua, dalam sumpah itu juga dikatakan, sumpah pula, dalam ayat Ali Imran 61 sebentar tadi itu, ayat 61 sebentar tadi disebut, mesti bawalah istri-istri kamu, anak-anak kamu. Maksudnya bawa semua. Semalam itu pun dah lewat, Rosmah Mansur dah 20 minit lewat, baru dia bersama-sama dalam solat hajat. Rosmah Mansur dan hanya satu anak lelaki, Najib Razak yang hadir. Di mana ahli keluarga dia yang lain? Kalau menurut Ali Imran 61 itu, semua anak-anak, semua istri, kalau ada lebih daripada 2 istri, datanglah bersama. Jadi barulah angkat sumpah. Jadi itu akan meletakkan dia punya keyakinan sungguh-sungguh sampai rela untuk menyerahkan seluruh keluarga sebagai satu tanda yang memang betul tidak bersalah. Itu yang kedua. Yang ketiga yang mungkin boleh menyebabkan sumpah Najib Razak itu tidak sah, kerana satu lagi yang saya baca kemarin, semalam sebenarnya saya baca semalam, sumpah ini tidak senang untuk dilaksanakan, iaitu sumpah mubahalah ini. Kerana sumpah ini hanya dilaksanakan apabila benar-benar sudah terdesak. Iaitu maksud terdesak adalah, menurut yang saya baca adalah, apabila itu boleh merisikokan akidah. Maksudnya merisikokan agama Islam itu sendiri. Dan kita tahu sendiri, ketika Rasulullah SAW, Nabi Muhammad, dia mengangkat ataupun dia mau membuat sumpah mubahalah ini, itu ada satu keadaan di mana agama Islam berada di keadaan yang bahaya. Jadi sebab itu dia ingin menegakkan kebenaran dan sanggup untuk membuat sumpah ini bersama dengan pihak yang kedua tadi. Masalah sekarang, Najib Razak tidak ada apa-apa pun yang berkaitan dengan akidah Islam. Tidak ada. Yang dia mau selamatkan adalah diri dia sendiri. Jadi kerana itu, kemungkinan saya melihat ketiga-tiga perkara ini boleh menyebabkan sumpah mubahalah Najib Razak ini tidak berlaku. Okey. Jadi kalau memang betul Najib membuat sumpah mubahalah semalam, kalau memang betul itulah dia punya niat, iaitu sumpah mubahalah, sumpah Najib Razak semalam itu ada risiko tidak sah. Jadi kalau tidak ada apa-apa berlaku, maksudnya ada risiko bahawa apa yang dilakukan oleh Najib Razak itu tidak betul lah. Tidak betul lah. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya hormat kepada sumpah-sumpah, terutamanya sumpah laknat, sumpah kebenaran daripada setiap agama, tak kiralah agama Islam ke, Kristian ke, tapi jarang sekali agama-agama yang lain membuat sumpah. Okey, tapi Najib Razak selalu sudah buat sumpah. Jadi ini Najib Razak lah. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan, pada pendapat saya, walaupun orang itu dah angkat sumpah,
Tapi tidak boleh terus-terus percaya sehingga kita belajar apa itu sumpah yang dia buat, apa syarat dia, bagaimana untuk jadi betul, bagaimana untuk sumpah itu sah dan sebagainya. Jadi ada banyak lagi sebenarnya kawan-kawan saya teks dengan saya, WhatsApp dengan saya tanya macam mana dan sebagainya, ucapan, cara berucap, isi kandungan, semua itu pun memainkan peranan juga. Sama ada sumpah itu akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun itu hanya menjadi satu ucapan menyenangkan hati manusia. Okey, berikan komen kamu, bagi kamu yang pandai, bagi kamu yang tahu pengetahuan tentang perkara sumpah-sumpah ni, kamu boleh kongsikan di ruangan komen supaya kita dapat belajar bersama-sama, supaya kita tidak mudah untuk terpengaruh dengan tren sumpah-sumpah sekarang ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.